Assalamualaikum. Aduh. Strike, bro. Lah, lepas. Bro. Ucul. Ucul. Waduh. Castingan ya, bro. Untuk kayu. Han. Lepas bro, bro. Kenapa itu? Strike. Lepas. Apa itu? Waduh, lepas. Burung rangkok, bro. Lepas, bro. Lari sini, bro. Nyamber gak mau ya? Kok ucul? Strike, strike bro. Pas. Rasa penasaran bro. Rasa turu.